Nang terang tenang. Ultra Ultraman 7. Iya betul. Ultraman 7. Ultraman. Next. Ultraman S. Iya betul. Ayah. Salah. Ultraman Taro. Iya betul. Ultraman Zero. Oke, salah. Ultraman Next. Next. Juga. Nexus. Salah. Ultraman Leo. Iya betul. Ultraman 3. Iya betul. 880. Iya. Tahu 880. Ultraman 80. Tahu betul. Ultraman. Iya betul. Original. Goreng. Oh, Ultraman Upin Ipin ribut. Iya betul. Ultraman Dina. Iya betul. Ultraman Max. Salah. Ultraman Gaia. Iya betul. Ultraman Cosmos. Iya betul. Ultraman Max. Iya betul, Maximus. Ultraman Mebius. Iya betul. Ultraman King. Iya, Raja Ultraman. Ultraman Ginga. Iya betul, Ginga. Ultraman X. Iya betul. Aduh, ya naon euy. Ultraman jahat. Salah. Oh, lain. Baik. Ultraman Neo. Salah. Salah. Noah. Salah. Ultraman Astra. Iya betul, Astra. Jarang Ultraman gua. Orb. Iya betul. Ih, jagoan aja. Ultraman Justice. Iya betul. Dino. Belial. Iya betul. Tapi belial sama itu, ih. Coba itu. Next. Apa naon? Apa mus? Next. Aduh. Next. Aduh. Next. Ultraman. Ultraman kakek. Berikutnya. Oh, legend. Ah, iya babar. Iya. Neon. Salah. Ultraman Saga. Iya betul. Belial. Iya betul. Ah, Grid. Iya betul. Grid. Ultraman yeah. Nexus. Iya, oke. Millennium. Iya, betul. Nice. Iya. Bapak Kosmos. Lain. Next. Lain. Next. Lain Kosmos. Next. Kosmik. Salah. Ultraman Giga. Salah. Namanya Ultraman Agul. Aduh. Oh. Next. Next. Oh, next. Emang aya dia. Teuing. Teuing. Ultraman Zeak. Zeak. Karena susah. Berikutnya. Ah. Biasa. Ultraman Reboot. Salah. Ultraman biasa lagi. Ultraman Next. Ultraman Cosmos. Salah. Siapa? Next. Ultraman Neos. Oh, Neos. Berikutnya. Overhead. Iya betul. Power. Ultraman Grid. Iya, Grid. Ultraman Julian. Iya betul. Ah, orang main lain. Next. Next. Ultraman Bintang. Salah. Ayah Ultra. Ultraman. Oh, ih. Joneus. Keletik tersepukir. Ibu Ultraman. Iya betul. Nah, Ultraman. Ultra Ultraman Banteng. Salah. Oh, ayah. Iya betul. Ultraman Scott. Salah. Ultraman Jopi. Iya betul. Next. Ultraman Star. Salah. Next. Ultraman Scott. Scott. Oke, habis guys. Nah, maybe. Jadi juara di